Assalamualaikum, ya Bu Sarah. Tadi itu tala. Assalamualaikum. Yuk. Tadi itu tala. Tadi itu tala. Dor, dor, dor. Ayo, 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 ki, ayo, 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 ayo. Dor. Dor, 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 dor. Dor. Tung tak tung dor. Tung tak. Tung dor. Kalawis. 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 Mau? Maaf ya ini ha. Wah. Huri tepuk tangan ya, Bu. Huri tepuk tangan. Tut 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 dor. Tut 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 dor. Tut tut dor. Tak tentar. Tak tentar. Misha, sing warna apa? Warna biru. Warna biru. Pink. Warna pink. Warna pink. Mau ah? Warna pink mau? Uri menang ya bosan. Wow. Uri ya bu. Sikil kau sambil melo, sikil lagi si nganteng. Dor. Yay, tak tutul. Wow, menang. Ih, kuning loh. Kira tenge, teng warna kuning. Teng warna kuning mau? Mau. Mau warna apa? Pink apa biru? Biru. Apa hijau? Hijau, hijau. Kuning. Kuning. Merah. Nuri. Lanjut ya, sayo. Lanjut. Lanjut main apa? Main game. Game. Menang ya? Game. Menang. Kalah. Kalah. Menang. Menang. Kalah. Kalah. Mau? Mau. Mau ah? Itu ya, Bu. Lek nangis. Lek. Lek tersenyum ya, Bu. Cantik ya, weh. Nek kalah ya, Bu. Ini apa? Mama. Dadah, ya, Bu. Dadah, cium jauh ya, Bos. Ini apa? Warna pink. Warna apa? Warna biru. Warna kuning. Warna. Loh, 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 loh. Loh, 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 kalah, kalah. Kalah, wis. Nah. Kalah wis. Menang. Kalah wis. Ya, kalah wis. Kalah wis. Menang wis. Ini apa? Kita mas. Api. Tepuk tangan ya, betul. Nggak, balas subuh.
bisa nggak buku? Hore. Ya bisa hore. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Cium jauh. Muah. Salim ya Mbak Salim. Kuning. Kuning. Warna apa? Kuning. Api. Warna kuning. Warna kuning. Warna kuning. Ore, warna kuning. Kalah wis. Ya apa sak? Kalah wis ya apa? Dadah sik. Dadah nang kamera iki lho. Dadah. Nanti. Dadah ya Bang Isa, dadah. Miring. Sudah ya, dadah sih, dadah. Dadah, cium jauh. Dadah lagi. Dadah, pergi ke kamar. Dadah. Dadah, pergi ke kamar.